Macam berat aja lori ni. Eh, tak berat dah kereta tu. Lori anak ganung. Lori anak ganung. Disclaimer. Semua watak yang muncul dalam projek ini adalah rekaan semata-mata. Apa-apa persamaan dengan orang yang sebenar hidup dan mati adalah kebetulan sahaja. Tu lori nak jual. Barikong. Barikong? Awak ni jual belakang. Jual lori, jual kereta, jual lembu, tanah. Musim-musim kawik ni. Kena jual belakang. Redak nak makan. Macam berat aja lori ni. Eh, tak berat dah kereta tu. Lori anak ganung. Lori anak ganung? Anak ganung. Tari ni. Mari tengok. Lori ke benda gini? Jom. Tengok. Oh, dah je. Tengok dekat sikit. Lori ni nak jual RM3,000. RM3,000? Oh. Apa yang mahal sangat ni? Tak boleh kurang ke? Kurang... Kalau kurang jadi berapa? RM400,000. Kalau kurang jadi RM400,000? Ada kurang. Buat apa jadi kau mahal kalau kurang? Hei, berat gini. Kau kurang kau mahal? Kau kurang kau mahal. Tak mau kurang lagi tu kok. Lepas tu benda yang jadi mahal sangat lagi ni eh? Kim benda? Hah, sebab benda? Nak kata apa? Apa lagi ni? Macam buruk ke lori ni apa? Tak buruk apa? Pak! Okey. Lori ni. Comel. Okey gini. Adulah. Lepas tu pakai tayar ambil belakang? Itu tayar lipang. Belakang tayar lipang? Haa. Lepas tu buat apa tak sama dengan depan? Depan tayar ambil ni depan? Ini tayar lain. Haa. Ini lain. Itu lain. Harga. Ha, rotek ada. Rotek ada? Rotek ada. Dia boleh jalan jauh. KM, mana Johor. Pak. Oh, lori ni boleh pergi jalan jauh? Ha, boleh. Puspaku lepas tak? Lepas. Teh dah puspaku kan? Teh belakang dah. Mana lulus belakang dah? Siap? Siap dah. Siap ada surat belakang dah. Gerang ada? Gerang ada. Ada gerang? Ada gerang dah lah. Ada. Oh. Siap belakang dah ni? Siap dah. KM boleh? Ha, KM. Johor? Johor belakang boleh. Bahan laki, iyalah. Lagi benda ni? Ni? Lagi tayar pak. Badi boleh congek ke tak ni? Boleh ke? Dah tukar ke? Jimat tak minyak ni? Jimat. Setaki berapa ya penuh? Dalam 40. 40? Oh. Minyak murah ke bang? Oh, minyak murah. 40 setaki besar tu? Oh, besar tu. Power steering ke tak eh? Power steering lah. Dah ni nampak macam karak ke memang pattern dia? Pattern yang gini dah. Cuba tengok ni. Nampak tak? Lapu dia, energi dia. Lapu dia panggil? Lapu skala kan dia? Lapu skala tu. Sekali dengan ni, generator ke benda? Generator. Bagi sekali ni? Sekali tu. Generator ada. Ni seat bucket ke benda? Sebab ni tempat duduk. Jenama dia? Seat bucket ke? Seat bucket ni. Dari kargo? Kargo ada, seat bucket ada. Ezu pakai Ezu dia? Ezu standard ni. Ezu standard? Waktu lepas, puspakul lepas? Lepas, pakai Ezu Wissing bahagi. Tak boleh, salah. Lepas tu atas, benda apa? Macam sanggu je. Sanggu tu. Boleh buka? Boleh buka. Tu cermin dia, tengah. Tengah? Tukar. Cermin je. Dah boleh bawa banyak dok barang ni. Boleh. Dok ni memang warna dia ni, dia punya pagar ni. Warna biru. Pala? Warna merah. Dalam gerang gitu dah. Gitu dah dalam gerang. Kita tengok dah. Memang asal dia. Asal dia dah. Ni baru ke rikong eh? Rikong. Rikong eh? Rikong. Wak dah ni, siap dah. Siap dah, wak dah. Mana jual pun jual gini je lah. Jual gini lah. Dah lebih kurang dia. Boleh lah. Lebih lah. Mana harga tadi berapa mati? Mati dalam RM40,000. RM40 pula? RM40 ke RM400 tadi? RM40. RM40? Tadi buka harga mula-mula RM300,000. RM300. Lepas tu kalau kurang? Kurang. Jadi RM400,000? RM400,000. Lepas tu, tanya pula sekali lagi jadi RM40,000 pula? RM40. Berapa gitu? Okay.
Kau dalam surat tu? Dalam surat memang dulu 40,000 lagi ni. Oh, lagi ni. Dah boleh lah 40, tapi kita bincang dulu lah guna-guna. Oh, itu. Apa kalau apa nak dengar itu hati, tengok itu lah belakang. Apa yang itu kita tengok balik. Comel dah kalau 40 setara ni. Dah ramai lagi mari tengok lagi ni. Doktor lagi tengok ni. Tak ada orang mari tengok lagi? Ada lagi. Kita seorang baru mari tengok? Abang dulu mari tengok dulu. Kita booking kita ni? Takut dah korang 40,000 murah. Kenapa kita ejah mana-mana? Ejah? Dia long boleh full ke separuh? Full lah, full tu. Full long? Oh, full long. Dah ejah? Kenapa kita ejah? Yang mana jual kereta? Kita parulang lah. Ejak COVID ni? Ejak COVID. Lepas tu jual kereta tu? Jual kereta. Dulu jual dia? Jual lelaki, lembu. Jual agak lembu? Habis. COVID, sapu habis. Tidak nak makan. Tidak nak makan. Kita pergi bincang kat teduh sikit, panas kan? Panas beri. Panas hai wow. Panas. Nak ketik. Dok, pasal lori tadi tu. Nak jual sungguh ni? Jual sungguh. Lepas tu berapa hadiah harga? RM300,000. Ai, RM300,000 pulak? Ke mana kau naik? Jangan tergemah kok. Tergemah kok. Turun naik. Agak lagi macam mah. Macam mah. Mana gitu? Mana tu? Agak lagi ni? Turun naik. Turun naik macam gemah. Patut nak tanyalah ni. Tu, tengok tu. Pitu ah. Patu cermin depan tu tak ada blohong gitu. Ada ekor tak tu? Ada. Ada ekor. Ekor terbang dengan rambut. Sejuk tak? Sejuk. Sejuk ketuk. Pak. Sejuk ketuk? Allah. Ya dok ni? Ya. Lepas tu, kalau Amba nak beli ni, lori ni, kira boleh settle lah habis lah? Boleh settle habis. Kalau gitu, Amba nak tanya, harga mati berapa? Dalam 40 lah. 40,000 pulak? Hai, takde 300. Lepas tu, ia turun pulak? Turun pulak. Kau tanya kau turun? Kau turun. Gitu ya harga tu kau naik macam mana? Macam mana? Dia kalau 40,000, kira posit lah. Kira posit lalu. Posit lalu, kita ambil lalu. Ambil lalu. Jangan jual korang ya. Lepas tu gini, deposit, amba bayar oleh separuh. Lepas tu pun, hot base tu, kita transfer balik. Jadi gini. Tu beres belakang. Kira lulu lah. Lulu lah. Amba nak lagi ni. Yang jual kau kan? Tak. Orang bang lah tu. Jom kita pergi sejak tu. Kita banyak kerja lagi. Nak jumpa klien lagi. Nak jumpa toke tu lagi. Ni lagi. Banyak benda lagi. Tak mau pergi semayang tu? Tak mau. Aku banyak kerja lagi. Banyak nak ni, nak tu, nak ni. Jumpa klien. Awang eh. Kalau kita ni kerja tau. Kita buat suku sembang, mau kerja tu, kerja ni, buat tu, buat ni. Kalau hilang tu, keberkatan tu. Tak ada sikit habuk, tak pakai sikit habuk pun kita ni hidup. Semayang tu nombor satu. Bila Tuhan bagi kita ujian ni, COVID ni, makna kita kena duduk rumah ni, awalkan semayang. Jangan duduk nangguh-nangguh gitu. Maknanya, benda, nak kena pergi jumpa orang. Besar lagi ke orang tu daripada Tuhan kita ni. Sebut je orang bang, buat alasan lalu dah. Besar sangat ke urusan dunia ni? Siapa ke nak tangguh semayang tu? Tu mujur tangguh. Kalau duduk tu, macam mana? Kalau tak ada keberkatan dalam hidup kita ni, tak pergi mana? Tahu pun, dik. Mari, kita pergi semayang dulu. Awalkan semayang. Besar ke tu, tak? Ni tak laku lagi lori tu. Tangguh dah. Seribu mana pun kita kalau dengar seruangnya wajib semayang. Kalau tak ada semayang, tak berkat. Kerja setengah mana pun, jual raja rimah pun, tak kaya kau. Tak pakai sekabuk, renung-renung kalah. Sama berapa. Hai, Assalamualaikum. Produk anda tidak dikenali ramai? Anda ingin mengiklankan produk anda? Beriklanlah dengan tim kami, Tim Sukri Selamat Production.
Okey, jika owner sendiri hendak berlakon dengan tim kami, kami mengalu-alukan. Jom booking sekarang sebelum full. Bye. Assalamualaikum.